benda tu bukan jadi kat Malaysia je lah. It's just a nature of human kan. Seluruh dunia, bukan kita je, artis Amerika pun kena semua. Tapi how kita reflect. Sebenarnya I tak sangka pun benda tu akan jadi macam extreme sampai 3 million viewers kan. Sampai bermula I just post. Lepas tu I macam diam lah. Tengok macam ramai orang macam, eh apa, macam team brown. Eh apa benda ni? I tengok balik, oh my god, beribu orang komen. So sebenarnya I jawab, I baca tu, I macam, kenapa dia cakap macam ni? I kelakar. Tak ada tulis, tak ada lah. Kadang-kadang mungkin bila sunburn kan, nampak gelap ke apa. Cuma mungkin I jawab tu secara jujur aja kan. I cakap tu also macam, it's okay to be whatever color. And it's okay for people to judge you. Tak kisah, sebab yang penting you tahu diri you kan. And I macam, pada waktu yang sama ramai juga orang yang kulit brown ataupun darker skin tone was so happy with that. Alhamdulillah kan, I make other people happy. But it was not meant to, I did not meant it to be viral. Or I tak pernah berniat benda tu untuk menjadi satu sensasi. I just jawab aja. Sebab I pernah nampak dalam, I ni taklah mau banyak. So I buka titik, macam mana diorang ni ya, dia jawab komen. I dah tengok ada satu budak influencer ni, dia suka beli handbag daripada DH something lah, macam is a fake brand tau, dia beli daripada China. So macam dia suka jawab lah, orang suka kutuk-kutuk dia, kata oh kenapa kau beli barang cheap lah. So dia akan suka tekan kau, dia macam letak komen dan dia macam post-post dengan handbag. Macam macam mana dia buat benda ni kan? Oh, so macam jeep kan? Bukan, dia jawab, dia komen lah. So I tak pernah buat, it's the first time. So I just try, maybe ni kot. And then jadi. So benda tu macam not plan lah. Macam tu je. Okay, sebab I dah lama dalam industri kot. Orang mengata ni bukan hanya kerana kita artis. Orang biasa pun, macam budak sekolah lah, I tengok anak-anak buah I ke kan. Macam among them pun, people are talking back with them kan? So I rasa benda ni macam lumrah lah. Kita kena hadapi dengan hati yang terbuka. Maksudnya not everybody will like her. Some may like you, some may not. Tapi kita buka hati kita. Itu yang I macam mungkin dah lama sangat dalam industri. And to me it's okay that gossip is good gossip, good gossip, bad gossip, as long as I know who I am and I tahu apa itu hati hati. Dan mungkin bukan semua kita boleh bagi tu kat social media kan. Macam takkanlah I nak cakap ini yang I tengah berfikir. Because social media is for glow, is for beauty, for beauty. So I will not tell when I'm sad, I will not tell if I have problem. I want to encourage my friends to be at a good pace lah, good perasaan yang bagus lah. Kita tak nak share benda yang sedih ataupun benda yang negatif kan. So mungkin itu yang diorang nampak kan.